tertular kononnya sistem pangkalan data utama padu yang baru dilancarkan tidak selamat. Menerusi muat naik di media sosial, penghantar mendakwa ia boleh dimanipulasi dengan hanya nombor kad pengenalan mangsa. Individu itu turut mendakwa sistem terbabit berisiko jadi projek Gajah Putih. Semakan pasukan biar betul mendapati tuduhan terbabit adalah tidak benar. Sebaliknya, padu yang dibangunkan pakar tempatan terdiri daripada penjawat awam adalah selamat. Ini kerana ia memiliki sistem keselamatan utuh termasuk proses daftar yang teliti. Kita meletakkan proses EKYC itu di depan sekali. Kalau tak lepas EKYC, tak boleh buat apa-apa. Ataupun kita membenarkan rakyat membuka akaun dahulu sebagai draft, kemudian mengisi maklumat, kemudian melalui proses EKYC, dan yang hanya EKYC yang sah sahaja, yang ini yang diterima, barulah boleh dipadankan dengan pangkalan data utama yang berada di server yang berlainan. Selain berfungsi sebagai pangkalan maklumat lengkap, data dalam sistem padu bakal diguna untuk agihan subsidi. Tidak perlu khuatir kerana maklumat yang dikongsi adalah selamat. Kepada pengkritik, henti cipta persepsi. Penyebaran maklumat palsu merupakan kesalahan. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi.